Jejak Syawal, Maya dan Raya. Maya berusia 45 tahun, seorang wanita yang tenang dan cekal. Dia tinggal bersama suami bernama Azlan dan 2 orang anak. Adam, 12 tahun, dan Siti, 8 tahun. Di sebuah rumah sewa sederhana di pinggir bandar Kuala Lumpur, Maya bekerja sebagai penolong pentadbiran di sebuah klinik komuniti. Kehidupan keluarganya tidak mewah tetapi mencukupi. Mereka hidup sederhana, bilik yang kemas, dapur yang rapi, dan meja makan yang selalu menjadi pusat perbualan keluarga. Maya dikenali di kalangan jiran sebagai seorang yang penyayang dan rajin, sering membantu aktiviti komuniti terutama pada musim perayaan. Di dapur akhir Ramadan, pagi ujung minggu, ketika akhir Ramadan hampir tiba, dapur Maya menjadi tempat sibuk tetapi tenang. Dia sedang membuat biskut raya coklat chips cookies. Langkah demi langkah dia lakukan dengan teliti. Masukkan butter, gula, esen vanila, telur dan tepung. Mengadun dan menguli sehingga menjadi dough. Mencubit dough kecil-kecil dan membentuk biskut. Menyusun rapi atas tray dan membakar dalam oven hingga masak. Setelah sejuk, menyusun biskut dalam balang. Separuh dibungkus kecil dan disegel agar tahan lama. Kemudian, Maya juga menyediakan bahan-bahan untuk masakan raya, mengupas dan memotong bawang, halia, serai, lengkuas, cili kering, serta mencuci sayur dan bahan lain supaya esok pagi dia boleh memasak dengan pantas. Dapur yang sederhana itu bersih dan tersusun. Dari tingkap, pemandangan kampung kecil di pinggir bandar menenangkan hatinya. Sesekali Maya termenung memandang jauh keluar tingkap. Memori kembali ke zaman dia berusia 17 tahun. Saat-saat sukar yang membentuk dirinya. Maya dibesarkan di sebuah kampung yang sunyi, di mana kenangan kanak-kanak sering berbaur dengan bunyi unggas dan derap kaki. Kehilangan ibu pada usia muda meninggalkan ruang yang sukar diisi. Namun di saat genting itu, seorang wanita tua muncul menjadi penjaga dan figura ibu yang tidak pernah dimintanya tetapi sangat disyukuri. Wajah wanita tua itu, suaranya yang sering menyanyi ketika menyuap bubur, dan tangan yang menenun kasih sayang. Semuanya terukir dalam ingatan Maya. Muncul kembali setiap kali dia menguli dough atau menutup periuk rendang. Setiap kali Maya memasak, sesuatu dalam dirinya berbisik, tangan yang mengupas bawang, yang menumbuk rempah, yang menguli dough biskut. Semuanya menjadi ritual yang menenangkan. Aktiviti memberi mengikut kemampuannya, seperti membungkus biskut untuk anak-anak yatim bukan sekadar kebajikan. Ia adalah cara dia menyembuhkan luka lama. Di saat-saat sunyi, ketika rumah sewa itu hening dan anak-anak tertidur, Maya akan mengeluarkan kain batik lama yang disimpan rapi, menyentuh tepinya yang lusuh, dan membiarkan memori mengalir bukan untuk menjerutnya pada kesedihan, tetapi untuk mengingatkan bahwa kasih pernah datang dari tempat yang tidak dijangka. Rezeki. Kini selain menjadi seorang istri dan ibu, Maya adalah seorang penolong pentadbiran di sebuah klinik komuniti. Sesuatu yang tidak pernah dia jangka akan capai. Di klinik, Maya bekerja dengan teliti, mengatur rekod, menyambut pesakit, dan kadang-kadang memberi nasihat ringkas kepada keluarga yang bimbang. Pekerjaannya memberi kestabilan, bukan kemewahan. Gajinya cukup untuk menyara keluarga kecilnya dan menyimpan sedikit untuk hari-hari yang tidak diduga. Dari situ juga datang sifatnya yang praktikal. Dia belajar menghargai setiap ringgit, merancang menu, dan memastikan anak-anak mendapat pendidikan yang baik. Sikap rajin dan penyayangnya bukan sekadar peranan. Ia adalah cara hidup yang diwarisi dari penjaga lamanya. Hari Raya pagi. Keesokan harinya, awal pagi hari raya, Maya bangun lebih awal. Dia menyiapkan juadah kegemaran keluarga, rendang ayam, nasi himpit, ketupat, dan kuah kacang. Selepas sholat hari raya di masjid kawasan, keluarga kecil itu pulang untuk makan pagi bersama. Sebelum bertolak, Maya membungkus sedikit juadah dan biskut coklat chips yang telah dipaket kecil. Ini untuk lawatan tahunan mereka ke rumah anak-anak yatim yang mereka selalu kunjungi.
Tradisi ini bukan sekadar memberi makanan. Ia adalah cara Maya menghulur kasih dan memberi panduan kepada anak-anak yang tiada ibu bapa. Di rumah anak yatim. Di rumah anak yatim, suasana meriah. Terdapat kanak-kanak dari bayi hingga remaja 17 tahun. Maya mengedarkan biskut dan sampul raya. Duduk bersama remaja yang baru tamat SPM dan memberi nasihat praktikal. Pilihan melanjutkan pelajaran, kursus kemahiran, cara memohon beasiswa, dan langkah kecil untuk mengubah nasib. Kata-katanya lembut tetapi tegas. Datang dari pengalaman hidupnya sendiri. Semasa berbual dengan seorang remaja lelaki berumur 17 tahun, kenangan Maya kembali ke dirinya pada usia yang sama, kebingungan, rasa kehilangan, dan keperluan untuk seseorang memberi arah. Itu sebabnya dia memberi lebih daripada makanan. Dia memberi harapan dan peta kecil untuk masa depan. Penutup raya pertama. Maya pulang ke rumah pada petang hari raya dengan hati yang penuh. Letih tetapi puas. Anak-anak tertidur keletihan. Suami membaca berita di telepon bimbit sambil minum kopi yang dibancu oleh Maya. Dan di dapur masih tinggal bau rempah. Maya duduk sejenak di sisi suaminya, memegang sekeping biskut yang tersisa, dan membiarkan kenangan serta harapan bercampur. Dia tahu tradisi kecilnya memberi lebih daripada makanan. Ia menabur benih harapan. Kisahnya berakhir dengan janji sunyi. Esok ada lagi kerja, lagi peluang untuk memberi, dan mungkin satu pertemuan yang akan mengubah segalanya. Bersambung ke episode yang akan datang.